Projek Lebuh Raya Pesisiran Pantai Barat WCE bagi jajaran Seksyen 11 melibatkan persimpangan beruas dan Taiping Selatan dijangka beroperasi April ini. Menteri Besar Perak, Datuk Seri Sarani Mohamad berkata pembukaan jajaran ini bakal meningkatkan sosioekonomi negeri sebagai destinasi pelancongan. Laluan ini juga penting kerana menjadi pemangkin kepada perancangan Perak dalam memacu pertumbuhan sosioekonomi di sepanjang jajaran Pantai Barat selain mengubah landscape pelancongan Perak dengan memudahkan akses ke destinasi-destinasi strategik seiring dengan kempen Tahun Melawat Perak 2024. Beliau berkata demikian selepas meninjau pelaksanaan projek lebuh raya itu di Tol Cangkat Jering, Taiping, Perak. Laluan menghubungkan beruas Taiping Selatan sejauh 35.5 km menjadi pelengkap pada jajaran WCE di bahagian luar Perak.